Assalamualaikum, selamat pagi. Ini rakaman saya untuk gold. Okay, untuk gold kita tengok daripada monthly. Sekarang price ni berada di mapping monthly. Maksudnya dia berada di support monthly. So kita berhati-hati dekat situ lah. Kita tanda yang kedua, ini adalah zone entry kedua kita lah, di lower BB. Kita believe yang kalau dia buat penurunan, maksudnya kita boleh entry di sini. Tapi kita kira float dulu daripada sini. Contoh kalau kita entry buy sekarang, kita boleh float sampai 600 ataupun backline 800 lah. So, kita tak nak floating terlalu jauh daripada modal masing-masing lah. So kita berhati-hati dekat situ. Kalau kita nampak BB pun, bentuk BB tu bawah buka sebab volume ke bawah tu ada. Ok, so di monthly pula kita tengok CDS yang menguasai dia masih lagi CCD ni, and then kita nampak BB buka ke bawah. So yang ini takkan kita nak entry sell dekat sini kan. So kita buat tanda dulu. Kita tanda dulu. Ini adalah zone entry dia. Ok, so kita kena menunggulah. Takkan kita nak buy, kita takut kalau kita buy nanti kan dia turun sampai bawah lah. Kita dah tanda bawah tu kan, takut dia turun lah kan. Sebab berhati-hati, sebab market ni kita tak tahu ke mana. Market ni 50-50 Kita takut ni CCD ni candlestick continuation, takut nanti dia cari pula lower BB, kita tak tahu kan. So market ni kita hati-hati lah. So dekat situ kita fokus pada buy pun kita takut, sell pun kita takut. Sebab tu kita menunggu, kita tunggu apa market nak buat. So dekat sini kita tengok di daily pula. Di daily pula kita nampak CDS dia kini adalah CTD ni. Ini adalah zone entry. Di daily besar dia punya zone ni. So kita tanda je tu, salah. Kita tanda yang ini, kita tanda yang ini. Ok, kita tengok BB squeeze. Kemungkinan BB squeeze, lepas tu dia flat lah. Kemungkinan tu target saya lah. Tapi kita hati-hati, dia CTD, dia boleh mencari CCD. Ok, yang kita hati-hati, takut dia terus CCD boleh je. Dia boleh je, sebab kita tak tahu market nak ke mana. Tapi kita cuma analisis untuk panduan kita, cuma apa yang market buat sekarang. So dekat sini kita buka DH4. DH4 signal yang menguasai dia masih lagi CTD. Ni CTD. So kita risau, kita buy, dia break dah kan. Bila dia break kita boleh keluar market sebenarnya. Tapi kita buy tak salah, sebabkan zone support zone support monthly, weekly mapping. So dekat situ kita kena berhati-hati. Kalau kita nak sell sekarang pun berisiko, sebab kita takut dia fly ke atas. So macam mana kita nak buat sekarang? So kita buat tanda dulu. Kita tanda, kita jangan duduk kejar market. Sebab tu bahayanya scalping. Tapi kalau scalping tak salah, yang bahayanya lot ataupun exit. Bukan time market tadi tu saya nampak dalam grup hentam sell kau, tapi jangan jadi macam tu. Bila kita market tu reverse, kita dah menggelabah. Sebab apa? Sebab kita jadi teknik harapan. So better kita low risk macam ni. Tak apa, tak ada masalah. Kita jangan kejar reward sangat. So kita kena peka dekat situ. Okay, kalau macam saya lah, saya memang fokus pada saya follow pada CDS. Saya akan fokus pada sell. Tapi mungkin saya akan buka dua PBM saya. Maksudnya saya H4 dan daily. So maksudnya saya akan entry zone H4 dan zone daily. Itu saya punya planning. Tapi
floating dia agak kuat kalau dia naik ni, floating saya akan kuat nanti. 180 pip. Macam tu boleh lah buy. Saya tak nak buy sebab tak ada reversal. Kalau ada reversal retail ataupun saya menunggu TZ low. Tapi kalau dia bagi, tak apalah, dia tak bagi, dia boleh reverse je kalau price nak reverse kan. Tapi itu lah saya punya belief. Saya tunggu TZ low, H4 baru saya nak buy. Ataupun kalau kita nak buy yang paling selamat lah, kita tengok backtest sebelum ni, okay. Sebab saya tengok backtest sebelum ni pun, bila dia drop, dia ada low. Bila dia drop macam ni, dia sideways, dia drop, dia low, dia break. Lepas tu dia buat low, dia break, low, break. Paling best bagi saya lah, peluang kita nak buy, tunggu dia sideways. Macam ni dia tengah push market bawah, tunggu kita nampak BB tu sideways, baru kita buy. Contoh macam ni, kita boleh tengok backtest sebelum ni. Backtest sebelum ni kita tengok daripada uptrend to downtrend. Bila jenis macam ni, oh ya Allah, kat sini kita jangan kejar market. Kita nak buy boleh, tapi kita tahu akaun kita macam mana. Kalau akaun 1000 tak ada masalah. Kalau dia masuk lot sesuai, tak ada masalah. Contoh macam ni. Bila MA ni keluar, saya pandu pada MA lah, MA TZ low lah keluar. So saya menunggu reversal dan dia sideways. Bila dia sideways, dia dapat buat break. Dia break, dia ada TZ low. Ini saya buat kajian backtest untuk saya punya analisis kalau saya nak buy. Bila dia tengah trend ke bawah, market tengah trending, market tengah downtrend, so kita janganlah kalau akaun kita besar tak ada masalah, kita floating tak ada masalah. Itu saya setuju, boleh masuk buy sebab kan di zone support. Tapi bila akaun kita kecil, kita takut dia floating sampai kita dah kira BL lower BB monthly 800 Kalau akaun 100 tinggal floating boleh $80. So boleh tinggal $20 je kan. So kita tak nak macam tu. Kalau nak buy, tengok structure ni. Bila market tu dia dah start sideways, break, ada CTU sekurang-kurangnya, kita boleh buy. Sebab CTU dia ada CTD, tapi BB dah start flat. CTU tak jadi CCD, lepas tu dia break. Kalau cantik dia buat CCAU ni, CCU kita boleh fokus pada buy. Itu cara saya lah. Ini paling selamat lah bagi saya, sebab kita nak jaga risk tu. Risk tu yang paling penting. Reward tu semua orang nak, risk tu jangan sentiasa full margin lah. Ada masa market bagi kita minggu lepas, memang saya nampak kau dah buat duit saya. Tapi minggu ni kita tak tahu. Kalau tahu, kenyang pak, saya pun full margin. Tapi kita hati-hati kat situ lah. Okey, itu saja rakaman saya. Saya fokus pada sell lagi. Kalau ikut CDS, saya masih fokus pada sell. Di H4 zone ni saya buat tanda, dan di daily zone, H4 dan daily zone. Itu cara saya follow pada CDS. Tapi saya tahu itu zone monthly support. Saya ready kalau nak exit paling dekat CC H1. CC H1 saya cut. Reversal retest saya masuk balik CC. So itu saya punya key. Jangan tengok time frame kecil. Boleh tengok time frame kecil. Time jadi. Time tak jadi tu, kita bermasalah nanti. Sebab kita tak tahu, kita tak tengok video, tak tahu ni zone monthly. Tiba-tiba dia spike sebatang. Contoh, dia bukan tak boleh spike sebatang, boleh macam ni, contoh macam ni, tapi dia ada low. Tiba-tiba kita tengok CCD, tapi ni ada low, TZ low, spike sebatang. Kita dah menggelabar dah, kita dah layer sell. Dah dia terus naik. Contoh macam ni, macam mana nak buat? Benda tu lah, kita kena hati-hati. Sebab tu saya menunggu low. Saya nampak lah, itu saya punya belief lah. Bukan kata 100% market ni 50-50
Apa setup saya bagi minggu lepas memang jadi, takut minggu ni tak jadi yang semua dia jadi buy pula kan. Tu yang kita berhati-hati kat situ. So dekat situ saya masih fokus pada sell disebabkan CDS. Tapi kalau dia bagi entry, saya entry. Dia tak bagi entry, ada low, saya berhati-hati. Maksudnya saya tak fokus pada sell dah. Itu saja rakaman saya. Assalamualaikum.